Selamat datang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saya sangat excited untuk berkongsi dengan Anda satu kejutan besar yang ditemui oleh SPRM. Hangat di seluruh Malaysia bercerita tentang penemuan SPRM yang luar biasa kali ini. Apabila dikatakan SPRM ketika menyerbu sebuah rumah yang dimiliki oleh bos besar yang juga dikatakan bos ini apabila mereka menyerbu semua kawasan rumah ada duit dalam kabinet ada duit dalam bonet kereta ada duit dalam tah lagi dalam dapur ada duit dalam pantry ada duit entahlah saya rasa di mana-mana duit sehinggakan ketika serbuan dibuat menurut laporan ini SPRM menemui RM44 juta wang tunai Bayangkan saudara-saudara sekalian, wang tunai ini bukan disimpan di tempat yang rahsia, tidak disimpan dalam peti besi, tidak disimpan di dalam almari, tapi ditemui berselerak di beberapa tempat. Dan duit ini, wang tunai ini yang lebih daripada 44 juta ini ditemui di pejabat dan rumah bekas pengarah Jabatan Air Sabah, Awang Muhammad Tahir Muhammad Talib. Perkara ini telah dimaklumkan ketua pasukan serbuan nombor 8 Hishamudin Mohamed Esa, 49 tahun semasa pemeriksaan oleh timbalan pendakwa raya DPP Mahadi Abdul Jama Jumat. saudara saudara sekalian, apabila berita ini laporan ini keluar, ramai netizen berikan komen dan um, membuat juga konten berkaitan uh, isu ini. Ada yang mengatakan bahawa rupa-rupanya yang membuatkan negeri Sabah ini ketinggalan ke belakang bukan kerana miskin tetapi pemikiran yang miskin, tindakan yang miskin, sikap yang miskin, iaitu makan rasuah kata mereka walaupun isu ini belum lagi diselesaikan di mahkamah, belum ada lagi kata putus di mahkamah tetapi perbuatan-perbuatan yang membuat uang seperti ini berselerak yang sepatutnya menjadi uh, keutamanya ialah membantu rakyat digunakan begitu saja merugikan rakyat ada yang menulis, netizen menulis mereka kata patutlah sabar tidak cukup-cukup air mereka kata sudah lebih 50 tahun Malaysia merdeka Sabah menyertai Malaysia Tetapi air masih tak cukup-cukup Mereka kata patutlah Tak hairanlah kalau macam ni Kata mereka sampai kiamat pun Kalau perkara ini tidak dapat diselesaikan Ianya akan sentiasa begitu-gitulah juga Orang Sabah bilang Bayangkan saudara Kalau yang kita orang-orang biasa ni orang kebanyakan ini jangankan kata di almari dalam bank pun belum tentu lagi ada duit betul tidak kalau kamu setuju dengan saya kamu boleh tinggalkan komen kamu pertama sekali persoalan dia ialah kalau ini berterusan kalau perkara ini tidak diselesaikan apa pendapat kamu ada juga kah anda bersama bersependapat dengan pendapat netizen yang lain kita akan terus miskin selama-lamanya kalau ada pemimpin seperti ini dan yang kedua Adakah anda memiliki uang yang banyak sehingga mempunyai uang dalam peti sejuk, dalam almari, dalam kabinet TV dan yang mengejutkan melalui pendedahan dan berita ini yang didedahkan di mahkamah section ialah apabila mereka juga temui wang bernilai RM62,500 ditemui dalam beg bertanda tahir di atas meja awang tahir. Aku ah, hairanlah macam mana banyak duit begini kan. Bayangkanlah, di mana-mana duit. Buka satu plastik ada duit. Buka bonet kereta ada duit. Beliau berkata lebih 23 juta ditemui semasa serbuan di pejabat Awang Tahir. 23 juta. Saya nak ulang balik. Mungkin anda bosan tapi saya ulang balik keterujaan saya untuk berkongsi dengan kamu. 23 juta ditemui dalam serbuan di pejabat 23 juta sampai mati pun aku tak akan dapatlah duit ini sampai mati pun kan tapi orang ini simpan dalam pejabat 23 juta ha uang tunai selebihnya ditemui di lokasi lain di dalam bilik pantry kamu tahu itu pantry apa? Adapur ah, dapur, tempat minum-minum, kopi dan sebagainya di sofa dengan tiga tempat duduk nah, Di sofa tiga tempat duduk pun ada itu duit, di kabinet TV serta kabinet kayu pun ada, sambil menambah bilik pantry itu berada di belakang meja Awang Tahir. Gila punya banyak. Cuba kamu tengok gambar-gambar yang saya post ini. Inilah keadaan duit dia. Disusun macam piring. <laughs> Beliau turut memberi keterangan bahawa setiap bungkusan wang antara 50,000 hingga 100,000 yang mempunyai akses hanya Awang Tahir yang punya akses ke bilik pantry di pejabatnya itu. Bilik pantry itu adalah bilik dengan papan tanda go away di pintunya di mana timbunan wang tunai ditemui dan dirampas SBRM. Hishamuddin turut memberitahu pada hari yang sama lebih 21 juta ditemui ketika pasukannya menyerbu rumah Awang Tahir di Sembulan. Menjawab soalan, beliau berkata lebih RM8 juta pula ditemui dalam sebuah bilik di tingkat tiga rumah itu. Beliau turut berkata 86 jam tangan berjenama mewah dan 921 wow, 921 barang kemas. Ah, tak tahulah aku nak cakap apa-apa kan Dapat satu emas pun sudah gembira Ini kan pula sembilan ratus dua puluh satu Tak tahulah macam mana berapa nilainya itu Berapa kilo pun tak tahu Tapi kawan saya cakap berkilo-kilo macam mana pun emas kamu Kalau macam inilah kes dia katanya Hidup tak tentram Macam mana duit banyak pun hidup tak tentram Takut nak mati kata mereka ha. kalau banyak duit pun tapi takut nanti buat apa, hidup pun takut mati lagi takut, kata mereka apa pendapat anda, adakah anda setuju dengan pendapat kawan aku nih, yang dia kata, hidup pun takut, mati pun takut, hidup takut sebab kedapatan dan di penjara, dan akhirnya sekarang dibicarakan di, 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 di mati pun takut sebab kalau betul dia terima rasuah dengan begini banyak sekali nah tak tahulah kemana hidupnya kata kawan-kawan saya <laughs> apa pendapat kamu semua saksi selanjutnya memberi keterangan bahawa pasukannya selanjutnya menemui wang tunai RM 9 juta dan 4 juta masing-masing di dalam kereta Mazda dan Mercedes Benz, kira-kira 9 juta ditemui dalam sebuah kereta Mazda, wang itu dimasukkan ke dalam beberapa beg yang disimpan di dalam bonet kereta ketika itu kereta diparking tidak jauh dari pagar rumah yang diletakkan di luar pagar rumah, bayangkan kereta dua buah kereta yang penuh dengan duit kereta Mazda yang ada duit 9 juta itu dipaking di luar rumah begitu murahnya nilai uang itu bagi dia sampai tak takut langsung kalau saya, saya takut lah kan simpan 10 ringgit pun kita takut ini kan puluh sembilan juta tapi mungkin sudah terlampau banyak duit dan jadi bingung dan jadi tak tahulah macam mana pemikirannya tapi dia simpan duit dalam kereta Mazda di luar pagar rumah dalam rumah pun kita takut apalagi di luar pagar kan sebanyak 4 juta lagi ditemui dalam sebuah kereta Mercedes Benz uang itu dimasukkan ke dalam bag dan dimasukkan ke dalam bonet kereta katanya <guluh> sila sebarkan video ini supaya semua orang teruja kita berjumpa lagi pada masa akan datang Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye selamat petang salam sejahtera selepas pemimpin ini ...mendesak dan memaksa, menggesa Anwar Ibrahim... ...memohon maaf kepada semua orang di Malaysia... ...gara-gara tindakan gurawan um, Anwar Ibrahim... ...Perdana Menteri kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim... ...meminta dengan gurawan meminta nombor telefon... ...daripada seorang pelajar ataupun remaja... ...tingkatan 6 dalam jelajah beliau... Um, ini yang terjadi kepada Amira. Ha, Amira ni adalah orang ataupun pemimpin parti ber, uh, muda yang menuntut supaya Anwar Ibrahim memohon maaf. Ha, tapi lihat ini yang terjadi kepada Amira selepas memaksa, menggesa Anwar Ibrahim mem, uh, memohon maaf kepada Malaysia. Amira akhirnya terima komen seksis selepas gesa Perdana Menteri minta maaf. Ah, apa yang dia terima? Saudara-saudara boleh mendapatkan berita ini daripada Malaysia Gazette, saya bacakan kepada anda apa mesej ataupun um, komen yang bersifat peribadi dan menghina terhadap timbalan presiden muda tersebut yang telah diterima beliau. Antaranya Anwar Ibrahim saya nasihatkan lain kali kata penulis ini yaitu Jonathan Anwar Ibrahim saya nasihatkan lain kali jangan minta nombor perempuan lain minta nombor Amir aja dia sentap tak dapat perhatian kata Jonathan Seorang lagi menulis yaitu Muhammad Naim beliau menulis yang kau suruh minta maaf tu mesti sebab orang tak pernah minta nombor telefon kau kan tu yang kau jealous tapi tengok kau pun memang tak ada lelaki teringin minta nombor telefon kau Komen Muhammad Naim Seorang lagi Abdul Rani Kulub Fans menulis Raya rasa Raya rasa lah Tak ada lelaki pun pernah minta nombor telefon daripada Amira Sebab itu dia cemburu bila Perdana Menteri yang ke-10 Minta nombor telefon orang perempuan kau orang menguratlah dia. Kesian dia tak ada orang nak minta nombor telefon, kata Abdul Rani Aku syak, kata seorang lagi, iaitu Mirul. Aku syak kau meroyan sebab nak sangat orang minta nombor kau. Kau bodohan yang nyata, kata Mirul. Komen-komen berkenan dikongsi sendiri oleh Amira Aisyah di Twitternya dan menyifatkan golongan berkenan langsung tidak mahu belajar untuk menghormati kaum wanita. Menurut Adun Wangsa Putri itu, kumpulan berkenan telah menampilkan sisi lemah mereka kepada masyarakat. Ini adalah antara banyak komen yang bermaksud sama. Saya terima kata Amira lagi. Saudara-saudara sekalian, gesaan ini iaitu gesaan Timbalan Presiden Muda Amira Aisyah Abdul Aziz agar Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim memohon maaf kerana meminta nombor telefon seorang pelajar wanita mengundang komen netizen termasuk bersifat seksis. Rata-rata netizen yang tidak bersetuju dengan gesaan berkenaan mendakwa Amira Aisyah bertindak demikian kerana ahli dewan undangan negeri wangsa putri itu tidak mendapat perhatian daripada Perdana Menteri. Selain daripada itu, Uh, apalagi yang dikatakan oleh um, Amira dalam twitternya ialah saya kasihan tengok saudara yang memang takkan pernah sudi belajar untuk hormati wanita anda fikir anda cool tetapi sebenarnya anda ternyata lemah ciap Amira Aisyah di Twitter Sebelum ini beliau berkata Perdana Menteri akan memberikan teladan yang baik sekiranya tampil memohon maaf atas gurauannya meminta nombor telefon pelajar wanita yang disifatkan sebagai meremehkan kaum tersebut. Amira berkata pihak yang menganggap kejadian itu sebagai hanya gurauan kebanyakannya lelaki lebih tua yang tidak faham mengapa wanita tidak tersenyum atau ketawa apabila mendengar kenyataan sedemikian. Perdana Menteri ke-10 Anwar mungkin berseluruh dan tak ada niat jahat But it, it is still done in bad taste kata beliau tapi ia tetap kenyataan yang tidak wajar Sebab itu baik untuk beliau mohon maaf sebagai teladan Baik untuk lelaki lain seperti kamu untuk faham yang benda ini tak elok katanya Amira berkata sekiranya Anwar kagum dengan gadis berkenan, dia boleh memuji tanpa membuat kenyataan yang menggalakkan sikap melihat wanita sebagai objek. Dalam program Temu Anwar di Universiti Sains Islam Malaysia, Perdana Menteri memuji pelajar wanita tingkatan 6 kerana petah mengemukakan soalan dan berseluruh mahu meminta nombor telefon sekiranya beliau masih muda. Jika saya lebih muda saya akan meminta nombor anda katanya sebelum menjelaskan bahawa dia hanya bergurau. Saya rasa secara peribadi saya rasa saya setuju dengan kenyataan menteri Kemen, menteri pendidikan iaitu a uh, Fazlina uh, menteri pendidikan kita iaitu a uh, Fadlina Sidik yang mengatakan bahawa minta nombor telefon kenyataan Anwar disalah tafsir. Saya rasa saya setuju. <coughs> saya setuju dengan kenyataan daripada um, menteri pendidikan ini Yaitu Fadlina Sidik yang mengatakan minta nombor telefon yang dikatakan oleh Anwar Ibrahim itu telah disalah tafsir. Saya pun kata begitu. Saya setuju. Kerana tindakan itu sebenarnya tidak menunjukkan langsung Anwar tidak menghormati wanita. Anwar cuba untuk memahami atau cuba untuk memasuki alam remaja. Bagi anda yang pernah jadi remaja, anda pasti pernah melakukan perkara itu, jangan menipu. Tapi ialah kalau anda memang orang yang lurus bendul, tak pernah gurau-gurau, anda memang tak akan buatlah. Tapi bagi kebanyakan remaja yang biasa, yang normal, yang tidak punya masalah Ha, tiada masalah perhubungan, tiada masalah dengan masyarakat, tiada masalah dengan orang sekitar. Perkara meminta nombor telefon itu, tiada langsung niat-niat seksis sebenarnya pada pendapat saya. Itu hanya satu pendapat atau satu tindakan bergurau dan juga untuk menghibur. Kadang-kadang kita bercakap, anda bercakap itu pada waktu anda remaja dahulu, itu perkara biasa. Itu sebab Anwar kata, kalau saya masih muda, saya akan minta nombor telefon anda. Itu gurauan Anwar cuba untuk menyelami bersama dalam konteks orang muda. Tapi orang salah tafsir, tak tahulah. Orang salah tafsir, sengaja salah tafsir, sengaja tak tahu apa-apa, sengaja tak tahu maknanya ataupun memang benar mereka mencari kesalahan Anwar Ibrahim. tetap mencari kesalahan sekecil-kecil kesalahan itu pun sebesar-besar kebaikan tertutup oleh kesalahan itu. Itu pendapat saya semua. Saya setuju dengan kenyataan uh, Menteri Pendidikan Fadlina Sidik bahwa uh, apa tentang perkara ini yaitu apa yang kalau saya muda saya minta nomor telepon itu sesuatu yang berseluruh dan sesuatu yang telah mengundang perkara yang sebenarnya uh, membuatkan kita salah tafsir. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Ini satu keputusan yang pasti membuatkan Kairi Jamaluddin tak tahulah nak muroyan dah nak menyesal atau dah nak tak tahulah, aku pun tak tahu nak cakap apa lagi. Tapi keputusan Kairi Jamaluddin yang tiktok, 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 tiktok Tak tahu nak kata apa Akhirnya dibidas sendiri oleh Hamzah Zainuddin Ketua Pembangkang Ketua wib Pembangkang Yang bersama dalam parti bersatu Hamzah Zainuddin kata PN tak hairan Kairi main tarik tali Wah macam Hamzah Zainuddin ni dah putus asa dah Dengan Kairi Jamaluddin Adakah mereka mula melihat Kairi Jamaluddin lebih kepada liabiliti daripada aset. Adakah bersatu setelah mengenal pasti melihat bahawa Kari Jamaluddin tidak membawa apa-apa keuntungan kepada mereka. Memandangkan Kari Jamaluddin tidak pun belum lagi menyatakan kesetujuan untuk menyertai Bersatu walaupun telah diberikan tawaran jawatan dalam Bersatu. Ini sesuatu yang mungkin hanya memalukan Bersatu dan menjatuhkan maruah dan kredibiliti Bersatu. Kerana dilihat bahawa mereka sanggup menawarkan, memberikan jawatan untuk mendapatkan seseorang. Tetapi nampaknya apa yang dibuat oleh KJ, tarik tali, main tarik tali. Namun, ini Hamzah kata, mereka tak hairan Kairi main tarik tali. Apa sebenarnya? Ini dia. PN memaklumkan gabungan itu hanya memberi tawaran sekali sahaja kepada bekas Menteri Kesehatan Khairi Jamaluddin untuk menyertai Parti Bersatu Malaysia Bersatu. Setiausaha agung Perikatan Nasional PN, Datuk Sri Hamzah Zainuddin berkata, Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin hanya memberi tawaran sekali sahaja. Jadi boleh kata, bolehlah cakap Bersatu dan Khairi kini bers, uh, ber, bukan lagi bersatu tetapi berpisah selamanya. Bye bye lah Khairi. Selamat tinggal lah Kairi Bolehlah kata babai sayonara kepada parti bersatu apabila ketua pembangkang ini yang juga ahli bersatu pemimpin besar bersatu turut menegaskan bahawa mereka hanya memberi tawaran sekali saja kepada Khairi Jamaluddin dan begitu juga Tan Sri Muhyiddin Yassin iaitu Presiden Bersatu turut hanya memberikan tawaran sekali saja tidak ada kali yang kedua jadi apa nak buat lagi dengan Khairi terpulanglah nak jadi DJ terus sekali pada saya, Presiden kita bersatu cakap sekali saja sudah cukup. Sama ada dia kairi, hendak terima atau tidak, itu terpulang pada dia. Kalau kairi main tarik tali tak apa, katanya ketika ditemui selepas himpunan pakat pertahan dan pelancaran jentera pilihan raya Perikatan Nasional PN Kelantan yang dirasmikan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Hadir sama Menteri Besar Kelantan Datuk Ahmad Yaakob dan timbalannya Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah. Media sebelum ini melaporkan Muhyiddin pada Mei lalu mengakui ada menawarkan jawatan dalam majlis pimpinan tertinggi bersatu pada Kairi jika beliau mahu menyertai parti tersebut. <tuh> Pengerusi PN itu mendedahkan Tawaran berkenan dikemukakan kepada Khairi selepas bekas ahli parlimen Rembau berkenan dipecat daripada bersatu pada bulan Januari yang lalu. Sumber Perikatan Nasional maklumkan Khairi tidak akan menyertai mana-mana parti politik termasuk bersatu maupun menubuhkan parti baharu dalam waktu terdekat. Saudara-saudara sekalian, ini satu perkara yang paling mengejutkan kita semua. Apabila secara sahnya, Hamzah Zainuddin kata PN tidak hairan dengan tindakan Khairi main tarik tali selain daripada itu dia juga menegaskan bahawa PN dan Bersatu hanya akan membawa, membuat memberi tawaran hanya sekali sahaja kepada bekas Menteri Kesihatan tersebut manakala Hamzah Zainuddin juga telah menegaskan dan mengesahkan bahawa uh, Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin hanya akan memberi tawaran sekali sahaja pada saya kata Hamzah Zainuddin presiden kita iaitu Bersatu cakap sekali saja sudah cukup sama ada Khairi hendak terima atau tidak itu terpulang pada dia kata Hamzah Zainuddin kalau Khairi main tarik tali tak apalah kata beliau lagi itu yang saya kata tadi Mungkin Hamzah Zainuddin sudah menyedari bahawa Khairi tidak akan menyertai bersatu dan tindakan mereka menawarkan jawatan seperti yang telah diakui oleh uh, Muhyiddin bahawa uh, mengaku ada menawarkan jawatan dalam majlis pimpinan tertinggi bersatu kepada Khairi itu hanya membuatkan maruah parti bersatu dan integriti parti bersatu tercalar apabila tidak diterima oleh Khairi Jamaluddin. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Rumah Hamzah Zainuddin diserbu LHDN. Wow, ini satu berita yang menggemparkan seluruh rakyat Malaysia menjelang pembuangan undi yang akan berlaku pada bila-bila masa lagi dan dijangkakan pada bulan Ogos ini. Daripada sinar harian rumah Hamzah Zainuddin diserbu LHDN, apa sebab LHDN menyerbu rumah Hamzah Zainuddin? Adakah ini ada kaitan dengan beberapa hal yang membabitkan cukai pendapatan? Saudara-saudara sekalian, serbuan itu susulan terdapat beberapa cukai yang tidak dilaporkan menurut laporan ini. Penguat kuasa turut dikatakan merampas beberapa fail termasuk dokumen pemilikan aset dan akaun. Bulan lalu Hamzah mengesahkan beliau dipanggil SPRM bagi memberi keterangan berkaitan satu kes pendakwaan di Mahkamah Sessions Kuala Lumpur. Beliau menjelaskan keterangan itu dibuat sesulan pertuduhan ke atas ahli perniagaan Sim Cho Tiam di mahkamah. Hamzah mendakwa kes pertuduhan di mahkamah membabitkan ahli perniagaan itu turut mengheret namanya jelas bertujuan untuk merosakkan namanya nama baiknya bersatu dan perikatan nasional. Saudara-saudara sekalian, LHD yang dikatakan telah menyerbu kediaman uh, Ketua Pembangkang Datuk Sri Hamzah Zainuddin pada selasa yang lalu-lalu. Sumber memberitahu dalam serbuan kira-kira pukul 11 pagi itu Ahli Parlimen larut dipahamkan turut berada di rumah Tetapi Ta ini balasan jawab daripada Hamzah Zainuddin selepas tular Yang mengatakan bahawa serbuan itu ada kaitan dengan susulan Terdapat beberapa cukai yang tidak dilaporkan Penguatkuasa turut dikatakan merampas beberapa fail termasuk dokumen pemilikan aset dan akaun ini jawapan daripada Hamzah Zainuddin selepas rumah beliau itu dikatakan diserbu oleh LHDN. Kata Hamzah Zainuddin, setiap tahun saya bayar cukai. Mereka sengaja buat cerita. Daripada cakap saja begini, kita sarankan kepada Hamzah Zainuddin tunjukkan dokumen pembayaran cukai setiap tahun. Barulah semua netizen, barulah semua rakyat akan percaya. Kerana hanya cakap saja tanpa bukti itu hanya biasa-biasa Tapi cakap dengan bukti itu baru luar biasa Buat apa nak takut nak dedahkan dokumen pembayaran cukai anda Kalau benar-benar telah membayar cukai Dan saya pasti LHDN juga akan membuat keputusan Tidak ada apa-apa pendakwaan serbuan sekali lagi Atau apa-apa yang menakutkan berlaku kepada Hamzah Zainuddin Kalau benar-benar Hamzah Zainuddin Betul membayar cukai setiap tahun. Tetapi persoalan yang kedua, adakah pembayaran cukai itu cukup membayar setiap tahun itu cerita yang berbeza. Membayar cukup itu lain lagi. Aha, karena kadang-kadang ada orang bayar cukai tidak cukup sepatutnya. Ada yang disembunyi sembunyikan dan sebagainya. Ketua pembangkang Datu Sri Hamzah Zainuddin melegaskan beliau tidak pernah culas daripada membayar cukai setiap tahun. Menjelaskan perkara itu ketika menyampaikan ceramah pada pelancaran jentera pilihan raya PN Kelantan malam tadi, Hamzah yang juga setiausaha agung PN berkata beliau turut berhabis ribuan ringgit untuk membayar konsultan bagi mengurus cukai. Wah wow, banyak-banyak duit kan? berhabis ribuan ringgit untuk membayar konsultan bagi mengurus cukai ini pasti mempunyai uang yang banyak kerana sehingga ada konsultan bagi mengurus cukai kerana kalau tidak nanti susah nak kira pula kan kita orang-orang biasa tak payahlah ada konsultan kita bayar sendiri pun dah cukup dah baru-baru ini saya diserang LHDN yang datang ke rumah saya saya nak jelaskan dulu saya seorang ahli perniagaan dan hanya menjadi ahli parlimen bermula 2008 kata Hamzah Zainuddin isu saya tidak bayar cukai tidak timbul sama sekali kerana setiap tahun saya bayar cukai saya gunakan sultan dan berhabis ribuan ringgit untuk buat cukai kata beliau lagi anda bagaimana? adakah anda membayar cukai sehingga perlu konsultan untuk mengiranya? ataupun anda hanya bayar cukai biasa-biasa saja potong gaji dah cukup dah. Ah, mereka sengaja mengeluarkan cerita mengatakan saya tidak membayar cukai kata Hamza Zainuddin. Pada masa sama Hamza turut menegaskan beliau tidak pernah mengambil wang judi daripada mana-mana pihak dan mendakwa menjadi mangsa fitnah sehingga diserang SAPRM yang menyangka beliau menyimpan duit itu di pejabatnya. Bagaimanapun hasil pemeriksaan wang berkenan tidak ditemui. Saya nak maklum dengan nama Allah. Saya tidak pernah mengambil duit judi dengan sesiapa pun. Ini kan pula untuk beri kepada rakan-rakan. Kata Hamzah Zainuddin. Akhirnya bila tiada kes rasuah, ada pihak burukan saya hingga terpaksa mencari masalah baru, yaitu berkaitan LHDN baru-baru ini saya akan selesaikan masalah saya dengan SPRM dan LHDN saya minta pegawai saya kumpul semua berita yang memfitnah saya sebelum tindakan saman diambil terhadap mereka yang memfitnah saya saya tidak takut kerana saya berada di landasan yang benar kata beliau lagi media sebelum ini melaporkan kediaman Hamzah di Damansara di Serbu LHDN didakwa berkaitan cukai yang tidak dilaporkan wah Um, Hamza Zainuddin sudah berada dalam keadaan yang macam marah sudah ini sebab dia kata dia sudah mengumpulkan uh, dia dia akan selesaikan masalah beliau dengan SPR dan LHDN dan minta pegawai beliau untuk mengumpul semua berita yang fitnah sebelum tindakan saman diambil terhadap mereka yang memfitnah beliau. Saudara-saudara sekalian, tindakan memfitnah ini kadang-kadang bagus, kadang-kadang merugikan. Kerana apabila tindakan memfitnah itu terus juga dibuat, maka lebih banyak yang akan terbongkar. Jadi ada lebih baiknya kadang-kadang biarkan saja supaya tiada perkara yang lebih besar akan terbongkar. Tapi terpulanglah kepada Hamzah Zainuddin sama ada mahu memfitnah. Uh, bukan memfitnah mahu uh, mengambil bukan memfitnah sorry salah cakap bukan memfitnah tetapi mahu uh, mengambil tindakan saman fitnah terhadap uh, sesiapa yang telah memfitnah beliau atau tidak kerana beliau kata dia tidak takut kerana beliau berada di landasan yang benar saudara-saudara itulah dia keputusan Hamzah Zainuddin beliau kata Setiap tahun saya bayar cukai mereka sengaja buat cerita Tetapi yang mengejutkan saya Yang tak pernah saya tahu sebelum ini Ialah Hamzah Zainuddin sendiri memberikan penafian bahawa Beliau tidak pernah mengambil uang judi daripada mana-mana pihak Dan mendakwa menjadi mangsa fitnah sehingga diserang SPRM Kerana menyangka beliau menyimpan duit itu di pejabatnya Bagaimanapun hasil pemeriksaan wang tersebut tidak ditemukan Saya maklum, nak maklum dengan nama Allah Saya tidak pernah mengambil duit judi dengan sesiapa pun Ini kan pula untuk beri kepada rakan-rakan Kata Hamzah Zainuddin Akhirnya bila tiada kes rasuah Ada pihak burukan saya sehingga terpaksa mencari masalah baru iaitu berkaitan LHDN pula kata Hamzah Zainuddin lagi saya akan selesaikan masalah saya dengan SPRM dan LHDN dan pegawai saya akan kumpul semua berita yang memfitnah saya sebelum tindakan saman diambil kata beliau lagi sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tegak ya. bye bye selamat petang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Susulan daripada rumah Hamzah Zainuddin yang dikatakan diserbu LHDN dibetik daripada sinar harian bertarik 15 Jun. Persoalannya ialah adakah benar rumah Hamzah Zainuddin diserbu oleh LHDN berkaitan dengan beberapa hal termasuk cukai. Saudara sebelum kita teruskan ulasan pada kali ini sila tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Saudara-saudara sekalian, satu perkara yang saya tertarik tentang isu kali ini ialah apabila ada satu laporan yang ditulis dalam portal berita menulis satu saranan dan cadangan supaya semua pemimpin dalam kerajaan dipaparkan pembayaran cukai tahunan mereka di dalam laman web LHDN. Ini untuk menghapuskan persepsi kononnya selepas jadi pemimpin kerajaan barulah LHDN kejar mereka. Tetapi pada pendapat saya perkara itu bukan um, uh, lebih baik kalau dia diperbaiki dan diperhalusi. Saya setuju dengan perkara itu supaya sebenarnya saya setuju dengan perkara itu kerana dan supaya uh, para pemimpin dalam kerajaan tidak lagi um, bekerja dengan uh, sampai lewat ataupun mereka melupakan tentang bayaran cukai mereka tiada keistimewaan untuk para uh, pegawai ataupun uh, pemerintah untuk bersembunyi daripada tidak membayar cukai. Tiada alasan dan keistimewaan. Oleh sebab itu saya setuju tetapi cadangan saya ialah selain daripada pemimpin kerajaan yang disarankan ditulis uh, pembayaran cukai tahunan mereka dalam laman web LHDN. Selain daripada mereka, saya juga mencadangkan supaya semua ahli politik yang ada di Malaysia tidak kira lah mereka ahli parlimen ataupun ahli Dewan Undangan Negeri, asal saja mereka mewakili sesuatu uh, dewan sama ada dewan parlimen, dewan rakyat ataupun Dewan Undangan Negeri, wajib untuk mereka mengistiharkan harta itu pertama, yang kedua. Wajib untuk LHDN memaparkan pembayaran cukai mereka setiap tahun dimasukkan dalam laman web LHDN. Ini supaya semua rakyat dapat melihat bahawa berlaku ketelusan dalam sistem pemungutan cukai LHDN selain daripada itu kita juga dapat melihat sejauh mana kekayaan ahli-ahli parlimen dan ahli dewan undangan negeri yang ada di Malaysia bagi mengelakkan mereka mengaut keuntungan dan kekayaan yang sepatutnya tidak mereka peroleh kerana kita tahu sekarang ada sudah banyak tindakan undang-undang pendakwaan yang dibuat sama ada serbuan oleh LHDN mahupun PDRM mahupun Immigration atau pihak berkuasa yang mendapati memang terdapat beberapa orang yang telah melakukan salah laku bahkan ada beberapa pemimpin yang telah pun di uh, dakwa atas uh, kegagalan membayar atau menunaikan tanggungjawab membayar cukai kepada LHDN. Jadi apa pendapat kamu saudara? Adakah anda setuju dengan pendapat saya itu supaya semua orang yang bergelar ahli parlimen ataupun ahli dewan undangan negeri turut dikenakan tindakan um, menyenaraikan mereka dalam laman web LHDN untuk lebih telus dalam pembayaran cukai. Ini semua gara-gara satu saranan yang telah diberikan oleh uh, pemimpin di Malaysia. Uh, di, di, uh, bukan pemimpin di Malaysia tetapi dicadangkan supaya Uh, pemimpin kerajaan termasuk Perdana Menteri dan anggota Kabinet uh, disarankan memaparkan maklumat cukai mereka supaya lebih telus, kaligus rakyat dapat melihat dan menjadi mata dan telinga kepada lembaga hasil dalam negeri untuk melaksanakan tugas tanpa gentar. S saya setuju dengan cadangan ini tetapi adalah tidak adil untuk pemimpin kerajaan sahaja termasuk Perdana Menteri dan anggota Kabinet yang dimasukkan memaparkan maklumat cukai ini. Saya setuju kalau semua ahli Dewan Undangan Negeri, ahli parlimen turut disenaraikan atau disarankan memaparkan maklumat cukai mereka kerana ini untuk mengelak lebih banyak berlaku ketidaktelusan. Apa pendapat kamu semua? Kalau kamu setuju dengan pendapat saya sila tinggalkan komen anda. Share video ini supaya semua orang tahu dan semua orang dapat melihat ini cadangan yang terbaik untuk Malaysia untuk mengelak lebih banyak lagi uh, sakau, lebih banyak lagi uh, ketidaktelusan yang berlaku. Ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu pendedahan daripada LHDN yang menggemparkan seluruh kabinet bahkan Perdana Menteri Malaysia sendiri. Sebelum saya teruskan ulasan kali ini, jangan lupa share video ini, tekan butang subscribe dan tinggalkan komen anda tentang isu ini. Adakah anda juga setuju dengan tajuk isu ini, iaitu Rakyat jadi mata telinga LHDN pantau cukai Perdana Menteri dan kabinet. Wow. Ini satu perkara yang diumumkan LHDN memang menggemparkan kita dan tak pernah kita fikirkan tetapi satu perkara yang memang patut berlaku. Yang mana rakyat disaran atau digalakkan menjadi telinga LHDN untuk memantau cukai Perdana Menteri dan kabinet. Bagus jugalah seperti ini bukan saja kepada Perdana Menteri sekarang ini tetapi kepada Perdana Menteri-perdana menteri yang akan datang bahkan ahli-ahli kabinet menteri-menteri yang akan datang turut akan diketahui adakah cuai mereka tidak dibayar atau belum dibayar kerana kita selalu nampak dalam berita-berita sekarang memaparkan yang mana termasuklah menteri-menteri orang-orang kaya didakwa kerana tak membayar hutang LHDN tak membayar LHDN cukai tak dibayar ini maksudnya sudah kaya banyak pendapatan takut lagi nak mengurangkan pendapatan itu takut lagi nak membayar LHDN atau cukai mana adil macam itu kan kita rakyat biasa kita tetap membayar cukai dan kita membayar dengan baik namun yang menyedihkan ada beberapa pendakwaan di mahkamah siasatan yang dibuat oleh LHDN yang menyatakan bahawa ada orang-orang seperti kabinet, menteri, uh, ahli parlimen, ahli politik dan sebagainya tak bayar cukai. Oleh sebab itu, kita suka dengan cadangan ini. Saranan memaparkan maklumat cukai pemimpin kerajaan termasuk perdana menteri dan anggota kabinet dapat memastikan pengurusan cukai lebih telus, sekaligus dapat menjadi mata dan telinga kepada LHDN untuk melaksanakan tugas tanpa gentar. Sebelum ini, minda pengarang berita harian BH mencadangkan kerajaan meminda Akta Cukai Pendapatan 1967 menghalang LHDN mengeluarkan sebarang maklumat percukaian individu, perniagaan dan syarikat kepada pihak ketiga. Pindahan itu dapat mengecualikan golongan tertentu seperti anggota pentadbiran kerajaan supaya masyarakat boleh melihat sendiri dan memantaunya seperti dilakukan dalam pengisytiharan harta dan seruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM sekaligus dapat menghapuskan persepsi LHDN hanya mengejar pemimpin kerajaan selepas tidak lagi berkuasa. Saya setuju dengan cadangan ini supaya ini ketelusan akan dapat dilihat dan tidak ada lagi dakwaan atau tuduhan yang kononnya LHN hanya mengejar pemimpin kerajaan selepas tidak lagi berkuasa makna kata semasa mereka berkuasa tidak ada apa-apa dakwaan tiada pendedahan berkaitan dengan cukai mereka selepas sudah tidak berkuasa barulah ada pendedahan jadi untuk menghapuskan persepsi buruk seperti itu saya sangat setuju supaya uh, akta diubah suai atau dipindah dan juga paparan di dalam pelumat uh, LHDN berkaitan dengan uh, cukai Perdana Menteri dan juga barisan kabinet perlulah ditunjukkan dengan lebih telus melalui laman web LHDN. Pindahan ini akan dapat sekaligus menghad, uh, menghapuskan persepsi LHDN hanya mengejar pemimpin kerajaan selepas tidak lagi berkuasa. Pengurusi Yayasan Pusat Polisi dan Hal Ehwal Ekonomi, PIS Muhammad Jamilah Zainul, menegaskan saranan itu juga cukup berkesan bagi memantau kesalahan pengguahan wang haram. Sebenarnya, wang haram dan tindakan melarikan diri daripada cukai sangat rapat dan berkaitan. Sudah tentu wang diperoleh secara haram tidak akan berada dalam bank maupun dideklarasikan kepada penguat kuasa. Maklumat dibaparkan nanti juga boleh menjadi suatu usaha Malaysia untuk bekerjasama pada peringkat antarabangsa dalam pertukaran maklumat dengan agensi penguat kuasaan negara lain dalam menangani sindiket pengubahan wang haram. Kerjasama pada peringkat antarabangsa sudah tentu mengingatkan atau meningkatkan nama Malaysia sebagai negara yang serius dalam memastikan pentadbiran bersih dan amanah. Saudara-saudara sekalian, itulah dia perkongsian kita yang paling kita suka hari ini apabila rakyat akan jadi mata telinga LHDN untuk memantau cukai Perdana Menteri dan kabinet melalui penggubalan ataupun meminda akta sebelum ini. Apa pendapat anda sekalian adakah anda juga bersetuju dengan saranan ini bagi saya saya sangat setuju ini bukan untuk sekadar Anwar Ibrahim dan kabinetnya sekarang tetapi untuk masa hadapan kita perlu ada kehidupan dan negara yang lebih baik ikuti terus ulasan selepas ini